Hukum memakai stoking bagi wanita ketika keluar rumah. Jawabnya kadang-kadang wajib, kadang-kadang tak wajib. Sekiranya yang wajibnya menutup aurat bukan pakai stoking. Dia faham baik. Neh. Wajib orang puan ni rambut dia kena tudung tak? Nah, kerana rambutnya aurat dengan ijma ulama. Maka wajib pakai tudung rambut ke wajib pakai jilbab? Wajib tudung rambut. Dah kalau tidak pakai jilbab di tudung sah. Sah kan? Gitu juga dengan kaki. Wajib tutup kaki bukan wajib pakai stoking. Nah. Ha. Jadi kita tutup dengan benda lain kok anda? Dengan benda apa? Dia tak pakai stoking, tapi dia pakai kain dia labuh dah. Tak nampak kaki. Dah wajib tak tutup kaki. Dah ah. Dia pakai seluar tu labuh dah, duduk jatuh atas kasut dah. Jalan tak nampak dah ukur lali dia. Dah tutup aurat, dah wajib tak pakai stoking. Daklah. Ha, nah. Cuma pada adat sebanyakkanlah orang puang ni, kain dia tak labuh sampai atas sana. Kain dia duduk-duduk atas buku lali. Turun kereta, ha, nampak kaki, ya, pakai stoking. Dan kalau tak pakai kaki, nak pakai benda lain, boleh kak? Dia pakai baruk dengan kulit naka, boleh? Tak ada masalah dah, nak tutup aurat. Cuma jalan mudah kak, stoking namanya. Dah. Ha. Naik motosikal kalau pakai seluar, boleh tahan kira, kak puang. Pakai jubah, balik awal. Duduk depan, okey. Duduk belakang, gendong ketuk lelaki. Ha, baru balik nadah. Nah, ha, kita duduk dalam raga, gendong ngetut lelaki, dah pakai jubah. Bila pakai jubah, gendong belakang motosikal selok kaki. Sapar kat pala lutut nak kain. Labu putih tu bek sepen. Nama baru balik nadah kita. Apa? Dak pakai seluar balik dalam. Dak pakai sarung balik dalam. Dah molek ke jenis yang tu. Tu iman ikut ke belakang ngutun. Duk perhati nak. Dak paling dah tak lain. Nah, dah kalau kata 10 batu balik daripada cenderung ni mari nadah. Nak cak naik utul tubik labu putih sepai itu mana balik tu? Ngecang balik dah berapa kilo? Nah, 17 kilo. Sepai labu putih ha situ haram. Nak lawa tak apa. Jangan sampai tubik aurat sepai itu. Nah. Ha. Hak nu awek naik skuter nampak kaki dia. Tak nampak. Tapi atas pula lengan pendek. Hak ni hak muslimat dah. Ahli sama hidup dah. Eh selok pula jubah pasal naik motor. Ah situ tak kena. Nah. Ha.